macam mana kita nak linkkan trusted device di Settle. Apabila korang linkkan trusted device di Settle, sekiranya ada orang lain yang cuba untuk log masuk dalam akaun Settle korang, telefon korang akan terima notification untuk approve ataupun decline log masuk tersebut. Kalau korang belum ada akaun Settle, pastikan korang daftar Settle dengan menggunakan kod ini untuk dapatkan RM5 percuma. Mula sekali, buka aplikasi Settle dan pergi ke tab Profile. Pada bahagian Setting, pilih Trusted Device dan tekan butang Link This Device. Akhir sekali, masukkan 6 digit passcode akaun Settle korang. Ok, itu sahaja untuk video pada kali ini. Kalau korang nak video lain yang berkaitan dengan Settle, korang boleh komen dekat bawah. Bye-bye!